Waktu ini kita bersiaran untuk segmen dunia ekonomi Seperti yang saya nyatakan tadi Waktu ini kita akan bersama dengan seorang tetamu Dah pun bersedia di Konti Ikim Terima kasih kepada Puan Shadia juga lah yang bawa uh, Doktor sampai masuk dalam Konti Kita ada di Konti bersama dengan sahabat pendengar Yang bagi Profesor Madia Dr. Aisyah Abdul Rahman Pekan uh, Ketua Editor Jurnal Pengurusan Pusat Pengajian Pembangunan Inklusif dan Lestari Fakulti Ekonomi dan Pengurusan Universiti Kebangsaan Malaysia Assalamualaikum Dr. Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh. Susah tak doktor nak cari ikin? Tak, sebab saya datang yang kena IUKM. Oh, senang. <laughs> Mudah macam tu. Tak payah nak fikir-fikirkan doktor kan yeah. jalan. Yang penting sampai Radio yang IKIM. Yang Pukul 12 suku kita bersama di Radio IKIM. Alhamdulillah. Hari ini terima kasih banyak doktor kerana sudi hadir untuk bersama dengan sahabat pendengar. Dan kali ini kita nak bawakan tentang bagaimana uh, tentang hutang. Uh -huh. Hutang, uh, bercakap hutang ni antara uh, surah yang terpanjang, uh, ayat yang terpanjang Dalam surah yang terpanjang, dalam Al-Quran memang sebut tentang hutang pun kan uh -huh. Satu muka surat tu hutang uh -huh. saja yeah. Dan bercakap tentang hutang ni, kita nak tahu hutang tu madu atau racun kan Masya uh -huh. Allah, tajuk pun dah menggerunkan doktor Mungkin awalan ini doktor boleh berikan uh, sebagai pengenalan awalan mukadimahnya. Silakan doktor Okey, Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kepada DJ yang bertugas, DJ Nurhayati binti Paradi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum. dan selamat tengah hari diucapkan kepada semua pendengar Radio Ikim FM Inspirasi Inforia Islami. Okey, diharapkan agar kita semua dalam keadaan sehat sejahtera Masya Allah. untuk menguruskan tugasan harian serta sentiasa di dalam rahmat dan redha Allah hendaknya. Masya-Allah. InsyaAllah pada hari ini kita akan teruskan kesinambungan topik yang lalu iaitu berkaitan mm. inspir, uh, literasi kewangan dan mm. kesejahteraan hidup. hidup. Okey, bila berbicara tentang literasi kewangan ni Yati, mm. uh, sebenarnya skopnya sangat luas. Okey, sebab ianya merangkumi seluruh kitaran hidup kita. Okey, daripada kecil, remaja, dewasa dan sehinggalah kita berada dalam usia emas nanti. Mm -mm. Okey pendek katalah selagi hayat di kandung badan selagi itulah kita perlukan wang untuk meneruskan kehidupan kita. Betul. Dan selain daripada itu, aspek pengurusan kewangan juga adalah pelbagai. Okey, dia seperti menabung, meminjam, melabur, hmm. menguruskan risiko dan simpanan hari tua. Jadi memandangkan minggu lepas rakan saya Dr Hawati telah membincangkan tentang celik kewangan secara umum. Betul. Pada minggu ini saya akan menjuruskan pembincangan pada topik yang lebih khusus ya mm -hmm. Dan juga sangat penting dalam kehidupan kita mm -hmm. iaitu tentang hutang sama ada ianya madu ataupun racun. Ya. Yeah. Okey saya sengaja pilih analogi madu atau racun ni uh -uh. untuk menggambarkan bahawa hutang boleh membawa kepada sama ada kenikmatan ataupun kesengsaraan sama ada ya doktor ya. Yeah. Oh. <laughs> so kita yang akan tentukan, tentukan nanti ya tip. Nah. Okey ini kerana dengan berhutang kita dapat merasai nikmat seperti menaiki kereta mewah atau tinggal di rumah banglo mewah yang sememangnya memerlukan modal yang besar mm. untuk memilikinya. Itu nikmatnya tu Itu nikmatnya, Aa. itu madu dia Madunya Ha, madunya Manakala sekiranya kita gagal menguruskan hutang kereta atau rumah tadi Kita juga akan terjerat dengan hutang, ingat ya, tak? Hmm. Okey Jadi mungkin kita akan dihantui perasaan takut nak guna kereta Yang kita dah 3-4 bulan tak bayar Selimut kereta tu Haa orang Yang, <laughs> yang selimut, dengan kereta-kereta selimut Ya yeah. Haa insyaAllah Rumah pula mungkin akan dilelong oleh bank Okey. So jadi macam mana kita nak tinggal? Dan bagaimana pula pandangan jiran terhadap kita nanti? Betul. Jadi itu semua contoh peristiwa yang akan memberikan tekanan, emosi dan juga mental kepada individu yang terjerat dengan hutang. Okey. Jadi ringkasnya dari contoh tadi kita boleh rumuskan bahawa hutang boleh meningkatkan kesejahteraan hidup, namun jika tak diurus dengan baik ianya boleh memakan diri jati. Okey. Dalam Islam, uh, pengurusan hutang juga merupakan isu yang sangat penting. Okay, apabila Allah ajarkan kepada kita semua tentang hutang melalui ayat yang terpanjang dalam Al-Quran. okay, iaitu dalam surah Al-Baqarah ayat 282. okay, yang mana antara intipatinya adalah Allah memberikan penerangan yang panjang lebar tentang bagaimana proses hutang dalam Islam dilaksanakan. Okay, setiap transaksi hutang perlu ditulis atau direkod serta ciri-ciri saksi yang terlibat dalam dokumentasi tersebut. Jadi ini jelaslah menunjukkan bahawa hutang tu merupakan isu penting dalam pengurusan kehidupan kita sebagai hmm. khalifah di muka bumi ini ya T. Hmm. Okey memandangkan sekarang kita berbicara dalam slot dunia ekonomi yeah. saya nak kaitkan sikit isu, isu hutang ini dengan ekonomi kita. Ekonomi kita maksudnya ekonomi negara kita? Yes, yeah. ekonomi negara. Yeah. Okey, sebenarnya Yati, mm. hutang sangat berkait rapat dengan pertumbuhan ekonomi sesebuah negara. Uh -huh. Okey, ini kerana apabila sesebuah negara nak membangun, yeah. banyak modal yang diperlukan. Okey, kita ambil conto, satu contoh mudah. Okey, katakan Malaysia nak mantapkan industri pengangkutan. Okey, nak buat MRT. Mm -mm. Okey, maka jutaan ringgit Malaysia akan diperlukan. Okey, jadi dari mana kerajaan nak dapatkan wang untuk membiayai projek tersebut, Yati? Mm. Hmm, okay, biasanya ada Cukai lah Yes, ada oh, betul, tiga yes, oh, betul Ya, betul <laughs> Okey, biasanya ada tiga sumber asas kewangan kerajaan Okey, uh -huh. yang pertama seperti yang Yati nyatakan tadi Daripada cukai Okey, uh -huh. contohnya cukai pendapatan Cukai penjagaan SST uh, Cukai tanah, cukai tak silam dan sebagainya uh -huh. Yang kedua pula Daripada hutang Iaitu hutang. kita negara boleh berhutang dengan IMF Iaitu I International I Monetary I Fund I Ianya sebagai ibarat bank dunia lah kalau sebuah negara dalam masalah, uh -huh. dia boleh mohon daripada IMF untuk berhutang. Ha. Dan yang ketiga, kerajaan boleh dapatkan modal daripada pelaburan wang asing. Uh -huh. okay, di mana pelabur negara luar seperti Jepun dan China boleh melabur ke dalam Malaysia. Okay. Jadi memandangkan topik kita hari ini berkaitan hutang, uh -huh. maka saya nak fokuskan kepada hutang. Okey. Ah hmm. uh, okey contohnya statistik oleh Kementerian Kewangan Malaysia pada awal tahun ini mengatakan bahawa hutang dan liabiliti kerajaan berjumlah 1.1 trilion. Eh atau 75% daripada KDNK negara. Okay, manakala menurut laporan daripada World Population Review uh -huh. 2019 hutang negara maju seperti contohnya Jepun dan United Kingdom masing-masing melebihi 200% dan 83% daripada KDNK negara mereka 200% eh. Yes, untuk oh. Jepun. Ah ha, untuk oh, UK yeah. 85%. Mhm. Uh -huh. Kita ingat ha. tadi tu 75% pun sudah dah tinggi dah tu. Ya, Masalah sebenarnya negara maju lagi, lagi tinggi. Lagi tinggi, lagi tinggi. Mm -mm. baik. Uh. Ha, jadi ini secara tak langsung menunjukkan Bahawa hutang memainkan peranan mm -mm. untuk pertumbuhan ekonomi sesebuah negara. Mm -mm. Ha, ini yang saya maksudkan Hutang sebagai madu tadi. Uy. Ha. Ha, jadi apabila negara ada modal untuk buat projek, mm -hmm. pembangunan akan terlaksana, rakyat ada pekerjaan, infrastruktur negara menjadi lebih baik. Mm -hmm. ha, Walaubagaimanapun, kita tak bolehlah nak buat kesimpulan mudah dengan mengatakan bahawa semakin banyak berhutang, semakin bagus sesebuah ekonomi negara. Okay, kerana banyak lagi faktor lain Yati, yang mempengaruhi pertumbuhan ekonomi. Okay, mm -hmm. Contohnya seperti tahap produktiviti. Kecekapan firma, kestabilan politik dan amalan rasuah. Hmm. Ha, tapi bila sebut pasal rasuah ni Yati, kalau kita lihat pada indeks persepsi rasuah 2018, United Kingdom dan Jepun tadi, masing-masing mempunyai indeks persepsi rasuah yang rendah. Okay, oh, iaitu walaupun hutang mereka tinggi, tapi ha? rasuah mereka rendah. Ha? Ha. Indeks rasuah indes, dia indes rendah. Indes okay. rasuah dia tapi rendah. sebaliknya kalau kita tengok Malaysia pula, uh -huh. kita berada pada tahap yang tinggi. Iaitu pada tangga ke-61 oh, berbanding dengan uh, Jepun pada tangga uh, Jep United Kingdom pada tangga ke-11 dan Jepun pada tangga ke-18. Ke jadi daripada senario ini kita boleh simpulkanlah bahawa pengurusan hutang yang cekap di samping faktor-faktor yang saya katakan tadi uh -huh. memainkan peranan penting bagi pertumbuhan ekonomi sesebuah negara. Baik. Uh -huh. Itu sebutan negara. Negara satu-satu uh -huh. badannya sangat besar kan. Uh -huh. uh, dan kita sebagai individu pula macam mana? Uh, kita mengatur, menguruskan hutang kita. Dan selain daripada itu siapa lagi sebenarnya kan? Nak tahu juga yang berpotensi terlibat dengan hutang ni Dr. Aisyah. Tapi jawapannya sebab kita berhenti rehat seketika. Anda ada respon anda? Anda ada soalan anda Saya ni ada hutang banyak segini-segini doktor Nak buat macam mana ha, Kongsikanlah soalan anda di WhatsApp kami Di 011-2904-004 Ataupun mudah paling mudah adalah Di FB IKIM FM yang sedang bersiaran secara langsung saat ini Untuk anda jangka mana-mana kita akan berhenti rehat ketika Kembali selepas ini Untuk hutang madu atau racun Di dunia ekonomi di IKIM Inspirasi Inforia Islami dan hari ini kita bicara tentang hutang, hutang madu atau racun menerusi dunia ekonomi bersama dengan yang bagi profesor Amadia Dr. Aisyah Abdul Rahman bukan ketua editor jurnal pengurusan uh, fakulti ataupun pusat pengajian pembangunan inklusif dan lestari fakulti ekonomi dan pengurusan Universiti Kebangsaan Malaysia. Alhamdulillah Dr. tadi bila sebut tadi kan memanglah macam madu doktor kan dia hmm. macam nikmat uh, macam gula nikmat di hujung lidah sekejap yeah. je rasanya. Lainnya tu mudarat semata. Ya oh, Allah. <laughs> Tapi alhamdulillah tadi kita dapat tahulah kan macam mana sebenarnya kedudukan Malaysia sendiri cakap tentang hutang dan kita bila kita bandingkan dengan negara maju mereka jauh lebih berat hutang mereka kan mm. alhamdulillah cuma nak tahu doktor selain daripada negara siapa lagi pihak yang berpotensi terlibat dengan hutang ni sebenarnya doktor okey ya yati sudah, uh, sudah tentu bukan hanya negara saja yang terlibat dengan isu hutang ni mm -mm. okey banyak-banyak uh, pihak-pihak yang memerlukan modal seperti syarikat-syarikat yang nak syarikat. kembangkan penyagaannya mm. dan isi rumah juga akan terlibat Hmm. Okey bila kita sebut tentang isi rumah dalam konteks ekonomi, ekonomi ni dalam bahasa mudah ianya merujuk kepada pasangan suami dan isteri dalam satu rumah. Uh -huh. Okey. Kalau nak mudah ke pemahaman kita boleh kecilkan lagi unitnya kepada seseorang individu seperti individu saya, individu. seperti Yati yeah. dan juga para pendengar sekalian. Betul. Jadi memandangkan skop hutang ni terlalu luas maka untuk perbincangan kali ni saya nak tumpukan kepada pengurusan hutang ataupun pengurusan pembayaran individu sahaja ah pun mesti ah hutang peribadilah kiranya ni. Ha uh, untuk untuk uh, individu. individu. Uh, bukan untuk negara, bukan untuk syarikat. Ah uh, jangan uh. fikir besar. Cuba fikir <laughs> diri sendiri dulu. Ha yeah. yeah, okay. uh, okay. So jadi kita biasa dengar istilah pengusaha hutang kan? Betul? okay namun kita jarang dengar istilah pengurusan pembiayaan. Oh hmm. maaf, saya okay. Jadi ni. sebelum saya melangkah dengan lebih jauh tentang topik ni, saya ingin menjelaskan kepada para pendengar radio Ikim FM yang budiman uh -huh. bahawa pengusaha hutang dan pengurusan pembiayaan merujuk kepada isu yang sama, ya ti. Mm -hmm. mm -hmm. Ini kerana bila kita sebut tentang hutang, minda kita secara automatik akan kaitkan dengan pinjam. Hutang, pinjam. Mm. Uh -huh. Okay. Jadi dalam konteks perbankan konvensional, jika seseorang pinjam wang daripada bank konvensional, dia akan terlibat dengan isu riba. Mm. Ini kerana dalam surah Al-Baqarah ayat 275, Allah berfirman yang bermaksud Allah menghalalkan jual beli dan mengharamkan riba. Jadi apakah yang dimaksudkan dengan riba ya mm Hmm. hmm. Riba bermaksud wang tambahan apabila seseorang meminjam. Okey, katakan A pinjam RM10,000 daripada B dengan syarat A perlu pulangkan RM10,200 kepada B. Mm -hmm. Okey, jadi RM200 uh, ya, yeah, tu. tu adalah riba. Oh, itulah yang kata riba. Ya. Yeah. Okey, jadi dalam perbankan Islam, mm -hmm. satu-satunya kontrak pinjaman yang patut syariah adalah apabila kontrak kadu hasan digunakan. Okey, ini bermaksud apabila A pinjam se ribu, yeah. dia hanya pulangkan semula RM10,000 uh -huh. kepada B uh -huh. tapi jika A tadi dengan ikhlas hati je, tak ada paksaan uh -huh. nak pulangkan nilai pinjaman RM10,000 tadi plus RM200 yeah. sebagai tanda terima kasih, kasih sayang dia kepada B tadi, maka ianya dibenarkan dalam Islam Baik. Dan, dan, dan tak dikira sebagai riba yeah, tak dikira tu. sebagai riba uh -huh. ha, tapi dalam konteks hari ini, kebarang uh -huh. kalian perbengkak Islam nak bagi pinjaman ke-2 Hassan ni, boleh dikatakan hampir sifar Oh, ya? Yeah. Ya, yeah. uh -huh. sebab bila siapa nak bagi pinjam RM10,000, uh, dapat RM10,000 juga. juga, kan? Uh, tak ada keuntungan. Ya, yeah. so, uh. so, jadi um, kalau ada pun mungkin pinjaman tersebut ditujukan kepada pekerja bank itu sendiri, Yati. Uh -huh. Okey? Tapi... Uh, Mungkin juga pendengar di luar sana tertanya-tanya kalau begitu bagaimana pula dengan senario yang kita lihat rakan-rakan beli rumah atau mm -hmm. kereta melalui perbankan Islam? Ha. Uh -uh. Hmm. Sebenarnya ya, ti kontrak yang digunakan oleh perbankan Islam untuk pembelian rumah dan kenderaan bukanlah menggunakan kontrak pinjaman. Ha, mm -hmm. sebaliknya dia menggunakan kontrak jual beli ataupun sewa beli. Oh, mm. ini maknanya kita bukannya pinjam sebenarnya. Kita yes. sewa beli macam mm -hmm. tu. Maknanya. Sebab itulah kita namakan pembiayaan. Aha. Ha. Okay. Maka sebab itulah istilah yang tepat bagi perbankan Islam adalah pembiayaan bukannya pinjaman, pinjaman. So hmm. maknanya sebenarnya tak, tak, tak akan wujud istilah pinjaman hmm. uh, dalam perbankan Islam hmm. Maksudnya hmm. lebih kepada pembiayaan Ya lebih kepada ah, pembiayaan. pembiayaan Tapi biasalah macam minda masyarakat kita kan Yati ah. telah terbiasa dengan istilah pinjaman yeah. okay? Kita sering dengar orang kata buat pinjaman rumah dengan perbankan Islam Betul hmm. Oleh itu dalam konteks perbincangan kita pada hari ini hmm. Apabila kita mengatakan tentang pengurusan hutang Ianya merujuk kepada pengurusan Pembiayaan okay. bagi perbankan Islam uh, uh, So jadi uh, saya akan menggunakan istilah Hutang lah dengan uh, pembiayaan Silih berganti uh, dalam perbincangan seterusnya InsyaAllah insyaAllah sebenarnya jangan-jangan Tersilap lagi kan bila kata perbankan Islam Dia lebih kepada pengurusan pembiayaan Kita tahu kan ya hari ni kita cakap tentang Pengurusan pembiayaan insyaAllah uh -huh. Jadi mungkin juga Dr. Aisyah boleh teruskan Pembincangan mengenai isu pengurusan hutang Ataupun pembiayaan ini dengan berkongsi Tentang sinario masyarakat kita masa hari ini Sekarang ni lah apa yang kita selalu Lakukan di dalam masyarakat kita. Ya, biasanya Yati, uh -uh. asas kepada kewangan adalah kita nak tahu berapa jumlah pendapatan dan berapa jumlah perbelanjaan. Uh -uh. Okey. Kalau jumlah pendapatan lebih besar daripada perbelanjaan, maka kita boleh dikategorikan sebagai keadaan selamat. Uh -huh. Uh -huh. Contohnya kalau kita makan gaji, pendapatan kita 5000 katakan. Uh -huh. uh, dan perbelanjaan kita 3500. Ah uh -huh. uh, jadi kita ada baki 1500, kita boleh simpan ataupun kita boleh buat Pelaburan. pelaburan. Hmm. Jadi berbalik kepada topik kita Yati, yeah. uh, Yati rasa kat mana letaknya komponen hutang dalam contoh pendapatan, perbelanjaan dan simpanan tadi? Hmm. Kita belanja tu kira hutang ke? Ha, maknanya dia. dalam konsep tadi tu hutang tu tergolong dalam perbelanjaan. perbelanjaan. Dia betul Yati. <laughs> Okey. Biasanya apabila seseorang individu, katakan kita bagi nama dia lah kan, aa. katakan individu tersebut Adam. So, Adam mula melangkah ke alam kejaya. Jadi, bila dia dah mula berkejaya, dia akan ditawarkan kad kredit oleh bank-bank. Jadi, pemilikan kad kredit ni secara tak langsung membolehkan Adam tadi mendapat pembiayaan otomatik. Mm -mm. Okay? Daripada bank sehinggalah bil bulanan dikeluarkan. Hmm. Selain daripada itu untuk pergi ke pejabat, Adam juga perlukan pengangkutan. Mm -mm. Jadi, aa, jadi, Adam boleh pilihlah sama ada nak naik ah uh, pengangkutan awam ataupun membeli kereta. Mm -hmm. Okey, katakanlah pejabat Adam tadi jauh daripada laluan pengangkutan awam, jadi Adam uh, perlulah beli mm -hmm. kereta. kereta uh, jadi memandangkan dia baru bekerja, dia belum ada lagi wang simpanan yang banyak, maka dia perlu membuat pembiayaan bank mm -hmm. untuk membeli kereta. Hmm maknanya bank akan dahulukan duit bank. Yes, ha uh -huh. uh, jadi nanti Adam akan bayar secara ansuran. Okey, mm -hmm. tapi seperti yang kita semua tahu Yati, pembiayaan kad kredit dan kereta ni bukanlah secara Percuma. Betul. Ha. Sebaliknya untuk pembiayaan kereta tadi Adam perlu buat bayaran asuran secara bulanan mungkin sama ada lima tahun ke tujuh ataupun sembilan tahun. 9 tahun. Oh, betul. Hmm. Jadi komitmen bulanan ini merupakan hutang yang perlu dibayar. Hmm. Okey. Oleh itu pengurusan hutang ataupun pembiayaan merupakan satu aspek penting yang perlu diketahui oleh hmm -mm. semua. Hmm -mm. Okey. Uh, ...lazimnya semakin kita meningkat dewasa... ...semakin banyak lagi komitmen... Uh, ...pembiayaan kita. Okay. Kalau bagi kes Adam tadi... Okay. ...katakan setelah beberapa tahun bekerja... ...jadi kemudian Adam ingin mendirikan rumah tangga Allah Haa, ya dan Hali membelukan kini. rumah. Hmm <laughs> nama pun rumah tangga. Cuma <laughs> istilah ada rumah. <laughs> rumah Okey, eh? maka komitmen hutang tadi mungkin bertambah, uh, bertambah lagi Haa. daripada ada kad kredit, daripada ada kereta dia kena buat pinjaman hutang hmm, untuk rumah pula. Ya. Oh, betul-betul. Okey, betul. jadi pendek kata lazimnya hutang yang perlu diuruskan oleh setiap individu tadi terdiri daripada hutang kad kredit, mm -hmm. kenderaan dan perumahan. Ha, ini yang kata tadi awal-awal tu madu. Lepas tu 5, 6, 5, 7, uh. 9 tahun kan kena tanggung. Uh, tu agak-agak macam mana. Kan racun ke tidak macam mana kan. Yeah. Uh, tapi um, dalam macam-macam um, jenis hutang yang perlu kita bayar setiap bulan ni doktor. Terdapat juga individu yang mengalami masalah untuk menyelesaikan hutang mereka. Macam tadi doktor dah sebutkan tadi ada kredit kad, kenderaan, perumahan dan sebagainya kan doktor. Yeah. Uh, boleh tak doktor kongsikan statistik berkaitan dengan isu berkaitan dengan hutang ni doktor? Okay. Ini Dia ya. Ha. Kalau berdasarkan laporan Kementerian Keuangan Malaysia dalam kita harian awal tahun ni mm -hmm. hutang isi rumah di Malaysia adalah sebanyak 83.2% Okey ini mm -hmm. bermaksud daripada sumber pendapatan individu 83.2% digunakan untuk bayar hutang. hutang. Itu kira, -kira macam dia lah kan. Yeah. Kira -kira. Ha oh. jadi balance yang nak digunakan untuk lain tu dah tinggal tak sampai mm -hmm. 20%. Peratus. 18% peratus je. Ya. Yeah. Okey. Uh -huh. uh, jadi tapi tadi tu tak masuk lagi perbelanjaan bulanan lain seperti bayar bil utility, eee, makanan, uh -huh. minuman, duit dapur duit minyak, tak masuk lagi. Yes, uh -huh. bil telefon, bil internet dan sebagainya. Untuk 18% tu Ya Dan juga Menurut laporan tersebut lagi Sejumlah Aha. besar Daripada hutang isi rumah Adalah untuk Pengumpulan harta kekayaan oh, Okey Seperti beli kediaman uh, Sebanyak 52.8% uh -huh. Kalau bukan kediaman Sebanyak 6.8% uh -huh. Kalau bukan kediaman ni Maksudnya dia beli Rumah bukan untuk duduk Tapi dia nak buat investment Oh baik-baik ha. baik. Uh, Untuk disewakan sebagainya. sebagainya Untuk hmm. disewakan dan sebagainya hmm. Dan selebihnya Pelaburan dalam dana simpanan Seperti ASB. Mm -hmm. Ha dia nak belajar ASB, ASB tapi dia buat pinjaman bank. Oh betul. Ada juga yang buat macam tu. Ya. Yeah. Mm -hmm. Okey, jadi selain daripada itu juga YTI, mm -hmm. laporan juga menunjukkan sejumlah 6.5% daripada keseluruhan peminjam mm -hmm. mempunyai margin keuangan negatif. Mm -hmm. Dan berpendapatan kurang daripada RM5000 sebulan. Mm -hmm. So jadi ini menunjukkan 6.5 peminjam tadi tak mampu nak selesaikan pembiayaan mereka. Okey. Dan juga ekoran eh, daripada itu, uh -huh. laporan daripada Jabatan Insolvensi Malaysia pada tahun 2019 juga menunjukkan statistik terkini berjumlah kira-kira 20,000 individu di Malaysia uh -huh. diistiharkan muflis setiap Betul. tahun yang berpunca daripada pelbagai faktor. Uh -huh. Okay? dan pola peningkatan kadar muflis ini didapati telah berlaku sejak 5 tahun kebelakangan ini. Tahun 2015. At, ya, ke? sejak tahun 2015 memang dia dapat dapati pola tu semakin lama semakin meningkat. Okey. Uh, dan juga data menunjukkan bahawa purata umur individu yang diisytiharkan muflis adalah sekitar 45 tahun nyati. Hmm. hmm. Dan juga antara muf punca muflis adalah merealisasikan keinginan melangkaui kemampuan. Okey, seperti membeli kereta mewah, kediaman impian dan belanja kahwin sehingga ratusan ribu ringgit sampai 45 tahun masih boleh boleh settle lagi yeah. oh sampai istimewa muflis lagi ya no yeah. itu ya yang Allah. menyedihkan ha, -ha. ha jadi hutang macam macam inilah yang kita risaukan ya ni. betul betul Okay sebab dalam Islam terdapat banyak hadis berkaitan hutang antaranya adalah hadis riwayat imam muslim uh -huh. iaitu Allah Subhanahuwataala mengampunkan dosa orang yang mati syahid kecuali uh -huh. hutang uh -huh. okey kita tahu bahawa pahala mati syahid ni sangat besar uh -huh. okey boleh terus masuk syurga Okey, tapi ianya dapat terhalang dengan hutang. hutang. Hmm. Okey, tu saya katakan racun. Racun. Ya. ujung ha. tu racun. Ya. Yeah. Allah. Okey, selain daripada itu, hadis riwayat Imam Bukhari juga mengatakan bahawa penangguhan bayar hutang oleh orang yang mampu adalah satu kesaliman. Hmm. Okey. Tapi zaman sekarang ni Yati terdapat segelintir pihak yang berhutang untuk bermewah-mewah. Hmm. Okey, kemudian apabila dah terjerat dengan hutang, mereka memohon Jabatan Insolvensi Malaysia istiharkan diri mereka muflis. Oh, boleh ke? Oh, mereka hmm, istihar hmm, untuk, hmm, untuk, untuk diistiharkan hmm, sebab memfris. dia dah berapa bulan tak dapat bayar hmm, kan? Hmm. Ha. Jadi perkara seperti ini perlu kita fikirkan masak-masak ya. Hmm, okay? Hmm. sebab Allah Maha mengetahui segala apa yang telah berlaku. Hmm, okay? Hmm. sama ada yang tersurat dan tersirat dalam hati setiap hambanya. So hmm. pendek kata, tepuk dada, tanya iman. iman. Kan sami Allah liman Hamidah. Allah mendengar kan walaupun kat dalam hati. Allah tahu dah apa yang kita kita sedang uh, fikir dan kita jangka-jangkakan dan dengar tadi tentang statistik muflis tu gerun dan takut kan sebenarnya kita. Nauzubillah mudah-mudahan Allah, Allah lindungi kita daripada hutang-hutang yang uh, sangat me menyusahkan dan juga merosakkan hidup kita dan sahabat kita Salju Sakinah di uh, FB Kim FM kata macam mana uh, nak uh, bahagikan duit, nak bayar hutang, nak buat belanja bulanan sebagainya sebab sahabat kita ni ada hutang dalam uh, pajak gadai emas lagi. Ha, itu pun ada pelbagai jenis hutang juga yeah. sebenarnya kan. Cuma mm. mungkin doktor nanti boleh berikan sikit panduan lah berkenaan dengan pengurusan hutang yang sepatutnya. Macam mana kita sepatutnya lakukan untuk kita dapat uruskan hutang kita sebaik mungkin insya Allah. Tapi semua itu supaya kita berhenti rehat seketika. Untuk anda rakan pendengar jangan ke mana-mana teruskan kesihatan sama kami tentunya. Hanya di Inspirasi Inforia Islami. Pendek kata, kalau orang yang pergi buat servis, dia hanya servis buang minyak, ganti minyak balik. Ada satu silinder, dua silinder, tiga silinder, empat silinder. Belilah yeah. minyak yang betul-betul sil ada cap E Say. atau cap A. Betul -betul. Nak tahu lebih lagi tentang otomotif? Jom ikuti segmen m bersama Datuk Ingenier Haji Muhammad bin Dalib. Setiap Isnin bermula jam 3.15 petang. M-TEC, dunia otomotif dunia otomotif anda. Assalamualaikum, saya Ustazah Isfadiyah Firman Allah Subhanahu Ta'ala dalam surah Al-Kawthar ayat kedua yang bermaksud Tunaikanlah salat dan sembelihlah korban sebagai tanda syukur Jom kita rebut peluang buat ibadah korban bersama serantau muslim Harga berpatutan, gambar bahagian korban anda dapat Dan anda juga akan dapat risip dan sijil penyertaan Memang berbaloi Sertai korban mudah bersama serantau muslim Layari korbanmudah.com atau hubungi 017 870 0181 sedekah serantau muslim Assalamualaikum Azuhar Group Travel and Tours Boleh saya bantu? Waalaikumsalam Boleh saya dapatkan pakej umrah terkini? Boleh Puan Dengan harga serendah RM6,250 Puan boleh dapatkan pakej eksklusif Rotana Dengan jarak 50 meter ke dataran Masjidil Haram Menggunakan penambangan terus Saudi Airlines Termasuk mutawif dari Malaysia Tarikh dan tempat sudah ditetapkan Deposit hanya RM300 saja Puan Menariknya Ziarah ke Toif ada tak? Ada Puan Ziarah Toif percuma Termasuk 4 kali umrah Baik saya daftar sekarang Daftar sekarang dengan hubungi 01 011 108 73467 atau 011 5502 3367 atau layari laman web rasmi di www.azuhatravel.com dan gunakan kod AZUHABEST untuk dapatkan diskaun menarik jumpa pula 91% tak kira di mana anda berada. Terima kasih atas kesetiaan terus bersama kami menerusi dunia ekonomi hari ini bersama dengan si cantik manis kita ada ketua editor jurnal pengurusan pusat pengajian pembangunan inklusif dan lestari fakulti ekonomi dan pengurusan uh, Universiti Kebangsaan Malaysia. Kita ada membagi Profesor Madia Dr. Aisyah uh, Abdul Rahman di konti uh, yang penting hari ni kita tentang hutang. Ha, ni bukannya nak bagi kawan-kawan kita sedang makan tu ter cekik. No, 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 no. Tak, tak. Kita memang nak bagi uh, ke lapangan dada insya Allah panduan-panduan supaya kita sama-sama lah dapat menguruskan uh, uh, pengurusan kewangan kita kan. Uh, kalau sebelum ni kita macam mana nak uruskan kewangan. Rupanya nak menguruskan hutang ni lebih jauh, lebih penting untuk kita tahu skill-skillnya. Mungkin doktor, bila dah sebut tadi tentang statistik-statistik uh, muflis dan sebagainya ni, yang mana menakutkan sahabat-sahabat juga, saya juga sebenarnya yang mana dia berada di luar kawalan juga dapatnya doktor kan. Uh, besar tu peratusan tersebut. Mungkin Dr Aisyah boleh kongsikan sedikit panduan berkenaan dengan pengurusan hutang yang sepatutnya kita lakukan. terutama sekali yang dah terjebak dengan hutang-hutanglah Dr. Silakan. Okay. ya Yati. okay, yang idealnya Yati, sebelum hmm. berhutang kita fikir dulu betul-betul. sebelum berhutang. Oh. Ya, sebelum buat keputusan yeah. nak buat hutang, kita fikir betul-betul tentang keperluan berhutang tersebut. Hmm. Sama ada kita memang perlu beli ataupun tak sesuatu aset. Betul. Okay, Kalau boleh kita buatlah analisa SWOT. Ah, buat tu merujuk kepada strength, weakness, opportunity Authentic. and threat. Okay, iaitu kita kaji apakah kekuatan, mm -mm. kelemahan, peluang dan ancaman bagi pilihan tersebut. Mm. Okay, di zaman cyber ni hati, semua maklumat boleh didapati di hujung jari sahaja. Tepat. Ya. Yeah. Mm. Okay, contohnya kan, katakan kita kata kita nak beli kereta Honda City. Mm -mm. Okay, Jadi kita fikirkan apa kelebihannya berbanding jenama lain. Ah. Ha. Uh, mungkin um, daripada second hand value-nya yang tinggi. Okey, mm -hmm. nah, kemudian kita lihat juga uh, uh, apakah kelemahan kereta tersebut. Mm -hmm. Jadi, kita bolehlah review blog-blog ataupun Instagram rakan-rakan. Maknanya kita uh, SWOT analisis ni daripada uh, sudut kewangan. Maksudnya, mm -hmm. uh, daripada untung ruginya kenderaan tersebut ataupun uh, uh, item yang kita nak dapatkan ke. Macam mana, Doktor? Uh, ya, ya, Yati. Uh. Maksudnya, kita kena kaji secara overall. Uh. Satu, daripada harga kereta tu sendiri. Uh. Kemudian, macam mana dia punya... Uh, belanja-belanja berkaitan dengan kereta tersebut. Betul? Kadang-kadang hmm. maintenance susah yeah. kan, maintenance mahal, parts mahal. Ha, ha. Mungkin tak baik-baik baik. -baik, -baik. Okay. Ha. So jadi uh, seterusnya kita lihat pula kepada peluang. peluang. Okey, bilakah masa yang sesuai untuk beli kereta tersebut? Hmm. Okey, biasanya kan kalau di akhir tahun kadang-kadang banyak syarikat-syarikat bagi potongan yang tinggi. Oh. Mungkin boleh sampai 10,000 diskaun, 12,000. Jadi kita kena rebut peluang hmm. tersebut. Kan kadang rebate kadang-kadang. Yes, ha. tip. Okey, ataupun kita boleh beli kereta yang Uh, dijadikan kereta contoh di bilik pameran syarikat. Hmm. Uh -huh. Ini kerana biasanya nilai kereta akan sentiasa menyusut saban tahunnya. Yeah. okay? Jadi walaupun kereta tersebut hanya berada di bilik pameran dan sekali-sekali digunakan hmm. untuk dipandu uji, yeah, tapi, uh, tapi nilainya tetap menyusut. Jika syarikat hmm. ingin menjual kereta tersebut. Ha, uh, jadi mungkin kita boleh ambil peluang tersebut. Hmm. Masih kereta okay? baru lagi. Yes. Masih kereta baru yeah. kan. Okey dan yang terakhir adalah ancaman nanti. Okay, contohnya, apakah alat ganti kereta tersebut tadi sukar didapati hmm. ataupun mahal? Ha, jadi dan juga apakah kadar mata wang negara kita nanti akan lebih menyusut kalau kita nak beli kereta import? Oh, hmm. kita boleh kena, kena fikir sampai ke tahap tu juga. juga kita kena buat lah. secara holistik, komprehensif. Uh -huh. Baik, baik, baik. Hmm. Uh -huh. Okey, jadi setelah katakan andaikan kita dah buat SWOT analysis, kita buat satu conclusion, kita buat satu kesimpulan memang kita perlu beli kereta dan kita nak beli kereta model tadi lah. okey. Tapi sebelum tu kita kena semak beberapa perkara sebelum membuat pembiayaan daripada bank ya T. Okey. Jadi sebelum berhutang kita disarankan untuk yang pertama kita nak tengok berapa nisbah jumlah hutang kepada pendapatan kita. Baik. Berapa okay. nisbah sebenarnya? Okay. Nisbah ini munjuk kepada berapa jumlah hutang kita uh -huh. Kita bahagikan dengan berapa jumlah pendapatan kita Bahagi ya. hutang, bahagi, bahagi pendapatan, pendapatan. Okay. Nisbah hutang kepada pendapatan yang disarankan oleh kebanyakan pakar keuangan kita uh -huh. Adalah mestilah kurang daripada 40% 40%. Okey contohnya kan Yati, hmm. kan. Katakan pendapatan kita 5000 hmm. sebulan. Hmm. Jadi jumlah hutang keseluruhan seharusnya mestilah tak melebihi 2000. 2000. Hmm, hmm, 40% ah, betul? Ah hmm. itu jumlah hutang keseluruhan maknanya hutang rumah, hutang kereta, hutang pinjaman kredit ribadi ha. ataupun kredit kad. Ini bukan satu hutang, ini keseluruhan hutang. Ya, jumlah hutang. hutang anda. <laughs> Okey. Jadi uh, itu yang asasnya tadi. Ha. Mestilah 40% daripada pendapatan. Tapi kalau kita nak perincikan lagi Yati, yeah. uh, bayaran ansuran bulanan rumah pula seharusnya kuranglah daripada 30% daripada pendapatan. Oh, ni kalau rumah. Kalau rumah. Uh. Macam kita tolonglah. Uh, memang kita tahu lamsam 40%. Uh. Tapi kalau untuk rumah, memang harganya mahal. Yeah. Jadi, uh, biasanya maksimum hmm. kurang daripada 30%. Hmm. Okey, kalau gaji kita RM5,000, seharusnya kita pilihlah rumah yang baik bayaran ansuran bulannya sebanyak 1500. Ah ya. uh, maknanya kita tak boleh lah nak pilih rumah banglo mewah kan? Maksudnya contoh 5000 nak banglo mewah. Ah kena kena, Dia kena ada rasa macam tu yeah, kan. Maknanya ah. kita kena ukur baju di badan sendiri. sendiri. Baik, uh, ya. contohnya kita mungkin boleh beli apartment harga mm -hmm. 300000 dan kita ikat pembiayaan selama 20 tahun. Mm -hmm. Jadi tiap-tiap bulan kita mungkin bayar dalam uh, 1500 lah. macam tu. Okey, itu tentang bayaran rumah. Kalau-kalau bayaran kenderaan perlu Macam mana Yati? Um, tinggal baki tu Ada lagi 10% Ah ya yeah. Jadi seharusnya Mestilah kurang daripada 10% 100%. Daripada 100%. pendapatan mm -hmm. Okey contoh Dalam pendapatan uh, 5,000 tadi Kita patut pilih Kereta yang bayaran Ansuran bulanannya Dalam 500 ringgit Sebulan Contoh kita dapat MyV lah, my lah. Dapatlah MyV ah, kot Mungkin dapat oh MyV lah. Kalau ikat dapat 9 pers tahun ah, Mungkin persona kan Pesona ke ah, ah. Mungkin dalam Anggaran kereta macam tu lah Yang mm -hmm. kita patut beli Baik Maknanya anda kena uh, simpan dululah uh, cerita-cerita nak pergi Honda City tu. Ha, <laughs> kita kena ukur baju di badan sendiri. Kita kena betul-betul pandai menguruskan hutang kita ni kan yeah, supaya tak yeah, memakan yeah. diri, tak menjadi racun dalam diri kita. Yeah. Masya-Allah, terima kasih banyak doktor. Ni banyak juga ni. Uh, kita ambil dulu yang ni supaya kita dapat uh, amalkan sikit-sikit. Mana sahabat-sahabat kita yang memang dah ada hutang dah sekarang ni, dah boleh susun balik semula bau banyak hutang-hutang kita. Adakah dia melebihi pasti uh, apa 40% tadi kalau hmm. dah lepas macam mana kita kena tulah ni doktor kan bagi yeah. dia balance semula insyaallah hmm. Cumanya cuma nya disebabkan masa pun agak terbatas untuk kita doktor mungkin doktor boleh berikan sikit lah untuk pertemuan kita pada hari ini bercakap tentang hutang ada uh, adakah ia madu ataupun racun doktor hmm. Okey. Jadi sebagai kesimpulannya Yati, uh, negara, syarikat ataupun individu lazimnya tidak terkecuali Okey daripada keperluan untuk berhutang. Mm. Hmm, ini kerana modal dalam bentuk kewangan memang sangat diperlukan untuk pembangunan sesebuah negara dan syarikat. Yeah. Okey, dalam konteks individu pula, modal memang diperlukan untuk memiliki aset seperti kereta dan rumah yang kita bincangkan tadi. Mm hmm. Namun begitu, hutang yang pada asalnya kelihatan baik tadi yang kita katakan dapat meningkat meningkatkan taharaf ekonomi sesebuah negara, mengembangkan perniagaan sesebuah syarikat mm -mm. serta membolehkan individu memiliki aset akan sebaliknya membebankan sekiranya ianya tidak diurus dengan Betul baik okay, dia menjadi racun, racun. Okay. oleh itu pengurusan hutang yang cekap adalah perlu untuk kesejahteraan hidup. Okay, jadi sebelum kita berpisah Yati, mm -hmm. saya nak kongsikan 5 tips okay, yang boleh kita laksanakan mm -hmm. untuk menguruskan hutang Betul. individu Betul. Okey, lima tips tersebut adalah. Okey, uh, yang pertama. Uh, uh. Okey, kita kena buat senarai dan rekodkan semua perbelanjaan bulanan kita. Okey. Jadi ini termasuklah jumlah hutang tetap kita seperti pembiayaan rumah dan kereta, hmm. di samping perbelanjaan lain seperti bil utiliti, esro, minyak kenderaan, makanan, yuran tadika anak, rawatan oh, kan, hmm, bil internet, pempos anak, wayang dan sebagainya. Uh -huh. Okey tiket wayang tadi maksud saya. Hmm. Okey, dengan melakukan ini kita dapat melihat dengan jelas berapa banyak perbelanjaan dan bagaimana kita boleh kurangkan. Maksudnya detail detailnya setiap perbelanjaan yang kita keluarkan yeah. kena dititalkan direkodkan record. hmm. baik. Okey, uh. okay. itu yang pertama. Hmm. Okey, yang kedua, kita senaraikan pula kewajipan hutang. Okay, serta kadar pulangan ataupun kadar faedah yang dikenakan untuk setiap pembiayaan tersebut. Uh -huh. ha, dan kita susun ikut kadar pulangan daripada yang tertinggi kepada yang terendah ya Titi. Uh -huh. Okey. Jadi sekiranya katakan pada bulan tersebut kita kekurangan wang, maka kita harus dahulukan pembayaran a uh, bayaran pembiayaan pada kadar pulangan yang tertinggi dulu ya Titi. Uh -huh. Okey contohnya kalau dalam kewangan biasanya yang paling tinggi uh, hutang kredit kad So, mm -hmm. kita bayar hutang kredit kad dulu. Baik. Kemudian mungkin kita boleh bayar hutang peribadi. Mm -hmm. Kalau ada duit lagi kita bayar hutang rumah. Mm -hmm. Ah, macam kredit kad tu perlu yang minimum saja ataupun kalau seboleh banyak yang kita boleh bagi. Mm -hmm. Ah, seboleh-bolehnya kalau kita belanja 1000, 1000 lah kita bayar. Teruskan saja yeah, oh, kalau kita habis. ada duit. <laughs> mm -hmm. Baik-baik. Itu yang sebaiknya Heem. Mm -mm. Okey, yang ketiga, Yati, uh -huh. kita kena kurangkan perbelanjaan yang tak penting. penting ha yang tak perlu okey sekiranya tadi kita dapati jumlah perbelanjaan uh, jumlah pendapatan Kurang daripada perbelanjaan ha Maka kita kurangkanlah Perbelanjaan tak penting ah ha Seperti kalau tadi Dalam list kita ada Tengok tiket wayang ha Okey Satu bulan kita tengok Dua kali So ha Kalau boleh sekali. tak payahlah tengok Haa -ha, Beli ha -ha. BCD saja ha -ha. ha. hmm. ha. atau Ataupun musim Sekarang ni musim durian kan Ya ti ah ha -ha. ha. Kalau kita punya Tekak kita teringin Nak makan musangking Mungkin kita boleh Pejam mata Ambil lah Durian kampung Ya Durian kampung pun sedap juga Okey Itu maksudnya kita Fikirkan Mana yang ah uh, kewajipan yang perlu hmm. dan mana yang sesuai tak perlu. dengan pendapat tatita ni. Ya. Yeah. Uh -huh. Okey. Yang keempat yatit kita kurangkan perbelanjaan tetap. Oh boleh. Hmm okey uh -huh. kita kena fikirkanlah secara kreatif macam mana kita nak turunkan bil-bil rumah kita. Oh. Ha bil berjimat elektrik ah kan ha, kita kena pesan ke anak-anak kita kalau gosok gigi tutup air <laughs> sementara nak, nak selesai. Tu, ha. ha kemudian kalau uh, bil aircon mungkin kita boleh jadikan dia otomatik hmm, tutup hmm, setelah hmm. 2 jam. Ayun okay. ha. baju banyak-banyak terus jangan sorang-sorang yeah. seorang. Sorang, ha hmm. oh. okey. So jadi kita kena fikirkan secara kreatif macam mana hmm. kita nak a uh, turunkan bil-bil rumah hmm. dan juga kita mungkin boleh fikirkan macam mana uh, kita nak buat pembiayaan semula hmm. untuk dapatkan kadar pembiayaan yang lebih rendah. Baik. Hmm. Uh -huh. Dan yang terakhir ha uh -huh. uh, kita cari jalan untuk tingkatkan pendapatan. pendapatan. Ini no, okay. penting ni kan yeah. Kena ada skill Nak tingkatkan pendapatan ha. macam mana Sebab kadang-kadang kan? perbelanjaan tu kita dah turun Banyak mana pun Dah habis pusing Dah tak boleh ha. Ha. So <laughs> jadi kita pula Kena fikir balik Yang sebelum ni kan Kita dah cakap Kita dalam keuangan ada dua uh -uh. Uh, Pendapatan Dan perbelanjaan. Ha. So jadi kalau perbelanjaan dah tak boleh Nak kurangkan lagi tingkatkan Pendapatan mesti time. Ditingkatkan okay. Hmm. Hmm. okay Contohnya macam ni Yati? Uh -uh. ha. Meniagalah online ha. Meniaga online ke uh. Lepas tu ataupun Kita kerja part time ke hmm. Buat Uber ke malam Atau bukan Uber dah tak grab. ada kan grab. Ha mm. <laughs> buat grab ke Aa, Aa. jadi kita kena fikirkan cara Aa. kreatif. Ambil okay. upah, um, buat kek ke. Ha hmm. kan okay. bila kita dah dah apa mengambil amanah mengambil tanggungjawab untuk mem, apa berhutang maknanya kita kena usahakan untuk membayar hutang dan melangsaikannya sebaik mungkin doktor kan tanpa yeah. menjejaskan pendapatan kita yang lain ataupun uh, kewajipan kita yang lain macam uh, rumah semua tak terabai disebabkan yeah. hutang kita yeah, kan masyaallah nah, sejak je masa berlalu rasanya yeah. tak, tak cukup nak tambah lagi boleh mm -hmm. ke doktor Insya Allah minggu depan <laughs> boleh doktor okey okay, insyaallah Untuk perkongsian yang seterusnya bersama dengan doktor Aisyah terima kasih banyak saya ucapkan sampai kita bertemu lagi lain masa doktor assalamualaikum okay. terima kasih yati dan untuk anda akan mendengar teruskan kesetiaan bersama kami tentunya hanya di IKIM Inspirasi Inforia Islami.